Salam sejahtera dan salam sorak maju makmur bersama saya Grace John Lee. Tumpuan berita, Sibu akan menjadi tuan rumah kepada penganjuran Hari Wanita Peringkat Sarawak pada 4 Mei ini. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, satu mesyuarat jawatankuasa kerja telah diadakan di Sibu pada Rabu lepas bagi merangka perancangan sambutan berkenaan. Menurut beliau, sambutan Hari Wanita tidak hanya di Sibu, malah program serupa juga akan diadakan di Kuching dalam bentuk persidangan, iaitu persidangan kepimpinan wanita yang dianjurkan dengan kerjasama Pusat Kecemerlangan Prestasi Sarawak SKOP. Dan untuk hari sambutan Hari Wanita di Sibu, macam biasa, berbagai pengisian akan diadakan. Tema tahun ini untuk sambutan Hari Wanita ialah Sarawak Women Innovation, Sarawak Women in Innovation and Technology. Dan macam biasa, satu buku akan diterbitkan dengan judul yang sama. We hope to be able to, I think the book will be ready, insyaAllah, it will be ready by April. Jadi, personality sudah dipilih untuk dimuatkan di dalam buku tersebut. Kemudian selain daripada itu, seperti biasa, anugerah tokoh. Jadi ini juga akan sebagai pengisian sambutan Hari Wanita di Sibu nanti. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengetuai Mesyuarat Majlis Wanita dan Keluarga Sarawak MWKS di Wisma Wanita Kuching pada Khamis. Dalam hal itu, Datuk Sri Fatimah memaklumkan sambutan Hari Wanita di Sarawak bertujuan untuk mengiktiraf sumbangan wanita dalam pembangunan negara dan untuk meningkatkan keupayaan wanita secara keseluruhan. Beliau berkata dalam usaha untuk meningkatkan kepimpinan wanita, Sarawak telah mengambil contoh dari negara seperti Vietnam yang memiliki prestasi yang tinggi dalam bidang ini. Kita dapati bahawa dari segi kepimpinan wanita, Vietnam ranks very high. Dari segi rankingnya di dunia, it's very high. Dari segi usahawan, bilangan usahawan wanita juga sangat tinggi di Vietnam. So, kita lawatan kerja oleh jabatan telah diluluskan oleh kabinet agar kita dapat belajar daripada apa yang dari segi dasar, dari segi program yang dijalankan dalam apa nama so what we can learn from them, especially in terms of leadership, how we can increase the numbers of women leaders. Kalau kita laporan seterusnya, golongan penjaja dan peniaga kecil adalah antara kumpulan penting dalam membina ekosistem ekonomi negara. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Lin Talif Saleh berkata, rekod rasmi Suruhanjaya Syarikat Malaysia menganggarkan seramai 1.5 juta penjaja dan peniaga kecil didaftarkan. Daripada jumlah itu, katanya penjaja bagi kategori makanan dan minuman mendahului dengan 43%, diikuti kategori perkhidmatan iaitu 14% daripada jumlah berdaftar. Beliau kata demikian semasa berucap merasmikan kios bazar riadah Taman Susu Jambu, Serikai baru-baru ini. Jelasnya, ini menunjukkan bahawa penjaja kecil merupakan nadi penting pembangunan ekonomi negara selaras dengan dasar kerajaan di bawah Dasar Keusahawanan Nasional 2030. Berikut pula, sebanyak RM250,000 dana menerusi projek program transformasi luar bandar RTP diperuntukkan untuk menaik taraf tapak pesta Badudun dan Lumba Kerbau Anjuran Persatuan Melayu Limbang. Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, beliau bersama Residen Bahagian Limbang, Unus Tambi, telah melawat Kampung Lubuk Piasau untuk meninjau persediaan tapak dan tuan rumah bagi menganjurkan pesta tersebut pada Mei ini. Menurutnya, kos untuk menaik taraf kawasan tersebut adalah berjumlah RM250,000. Beliau berkata demikian selepas membuat lawatan ke tapak Pesta Badudun dan Lumba Kerbau serta tapak projek dataran Bandar Limbang pada Selasa. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kota itu turut melawat tapak projek dataran Bandar Limbang yang mengalami kelewatan dalam pembinaannya. Seramai 144 penjawab awam negeri Sarawak PANS dalam hadiri Lab Inisiatif Premier Sarawak 2024 di sebuah hotel terkemuka di Kuching pada Khamis.
Lab Inisiatif Premier Sarawak 2024 Anjuran Unit Perancangan Ekonomi EPU dengan kerjasama Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS telah disertai beberapa agensi termasuk Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak MySet, Sarawak Energy, TV Sarawak, Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex dan lain-lain. Objektif penganjuran lab ini termasuk menyemak semula atau menambah baik inisiatif yang sedia ada, menambah inisiatif yang baru sekiranya ada dan merangka kaedah yang bersesuaian bagi bahan-bahan penerbitan inisiatif Kerajaan Sarawak dan memuktamadkan inisiatif yang akan digunapakai untuk hebahan dan menghasilkan bahan-bahan penerbitan yang berinformasi dan diterima oleh golongan sasar. Dalam daripada itu, pengarah UKAS Samuel Simon turut memuji komitmen dan semangat satu pasukan yang ditunjukkan oleh para peserta semasa sesi lab berlangsung seperti yang disarankan oleh Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki. Hadir sama pengarah EPU Dato' Lester Matthew, Timbalan Peguam Besar Sarawak, Dato' John Wayne Chamberlain serta pegawai kerajaan negeri lain. Laporan berikutnya, kesesakan lalu lintas di lampu isyarat jalan Tun Ahmad Zaidi di sekitar lampu isyarat tapak pembinaan Jambatan Jepak akan diperbaiki secepat mungkin. Adun Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming berkata, beliau menerima aduan daripada orang ramai mengenai kesesakan lalu lintas berkenaan dan telah menghantar pasukan daripada Pusat Khidmat Rakyat ke lokasi untuk memahami, menyelaras dan menangi isu berkenaan. Menurutnya, beliau menerima aduan daripada orang ramai bahawa kesesakan lalu lintas di lampu isyarat sangat serius. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa mengadakan pemantauan di lokasi kesesakan lalu lintas berkenaan pada Rabu. Dalam masa sama, Johnny berharap dengan kerjasama semua pihak, beliau percaya masalah lalu lintas yang serius dapat diatasi dengan berkesan. Paparan berikutnya, Majlis Islam Sarawak MIS menyalurkan sejumlah RM1.619 juta untuk penyelenggaraan tempat-tempat ibadah dan tanah perkuburan Islam di seluruh Sarawak. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Utiliti, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, sumbangan itu bertujuan memberi galakan kepada jawatan kuasa bertanggungjawab dalam menguruskan masjid, surau dan tanah perkuburan masing-masing. Jumlah keseluruhan pertukaran yang disediakan oleh Majlis Islam Sarawak kepada jawatan kuasa masjid, surau dan juga tanah perkuburan berjumlah RM1.619 juta. Daripada RM1.619 juta ini, sebanyak RM1.571 juta disalurkan kepada 1,571 buah masjid dan surau, manakala RM48,000 disalurkan kepada 48 buah jawatan kuasa tanah perkuburan Islam. Jadi mereka ini akan menerima sumbangan daripada Masjid Sarawak untuk memastikan bahawa pengurusan masjid, surau serta tanah perkuburan masing-masing dapat disanakan dengan lebih baik. Jadi, terima kasih. Beliau berkata demikian ketika Majlis Pelancaran Inisiatif Kualiti Kumpulan Inovatif dan Kreatif KIK Masjid Sarawak di Dewan Kompleks Islam Sarawak di Kuching pada Khamis. Pada majlis sama, Datuk Dr. Abdul Rahman turut menyampaikan sijil penarafan bintang kepada 3 masjid dari Kuching, Mukah dan Bintulu. Anugerah penarafan 5 bintang telah diberikan kepada Masjid Nuril Rahmani, Kampung Sandubong, Kuching yang membawa pulang sijil penarafan dan wang tunai sebanyak RM5,000. Manakala Masjid Darul Huda Kampung Kuala Lama Mukah dan Masjid Darul Salam Kampung Baru Darat Bintulu masing-masing menerima penarafan 4 bintang serta membawa pulang wang tunai RM2,000 berserta sijil. Sementara itu, Majlis Islam Sarawak MIS telah melancarkan pelaksanaan inisiatif kualiti kumpulan inovatif dan kreatif KIK Masjid bagi di Sarawak bagi meningkatkan kompetensi pengurusan masjid dalam menghasilkan inovasi berimpak tinggi. Yang dipertua Majlis Islam Sarawak MIS Datuk Misnu Taha berkata, ia diputuskan selepas muktamar masjid-masjid serantau tahun sebelumnya. Tujuan utama tuan-tuan semua kita wujudkan kumpulan KIK ini di negeri Sarawak ialah pertamanya untuk mewujudkan perubahan dalam pengurusan pentadbiran dan juga dari segi pengurusan keuangan dalam di masjid dan surau kita. Kita inginkan masjid kita ceria, kita inginkan masjid kita bersih, kita inginkan masjid kita diatur dengan cukup sempurna. Sebab itu kita mengadakan KIK ini. Pastinya
kita ingin mendengar idea-idea daripada Masjid Nasional, bagaimana nanti mereka menguruskan masjid mereka, apakah idea terbaru mereka ada, dan kita persembahkan dalam kiat-kiat ini. Pada tahun ini kita berkirakan insyaAllah pada tahun depan kita akan kan penilaian untuk mereka. Itu kita akan ada conventions untuk kiat-kiat Masjid Nasional Negeri Sarawak. Sementara itu, sebanyak 55 buah surau dan masjid yang bertaraf 3 sehingga 5 bintang dari seluruh negeri dipilih sebagai kumpulan pertama untuk menyertai inisiatif tersebut. Ia akan diadakan di 3 bahagian, iaitu Kuching, Sibu dan Miri. Dalam majlis sama, beliau turut menyampaikan peruntukan berjumlah RM1.619 juta kepada 1,571 jawatankuasa masjid dan surau serta 48 tanah perkuburan yang berdaftar sebagai dana penyelenggaraan. Sekian edisi tengah hari bersama saya, Grace. Berita lebih lanjut boleh dapati di semua platform media seserkas termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel YouTube. Mengakhiri Buletin Ukas dengan paparan visi Premier 2030, Revenue Reengineering, DBOS and Development Funding. Hashtag Saluran Informasi Rakyat, Salam Ukas. Visi Premier 2030, Revenue Reengineering, DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi pelan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah pelan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model keuangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baru bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope of for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah RM9.47 bilion dengan pendapatan terdahulu kira-kira RM130.5 juta setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan modal berbayar berjumlah RM500 juta dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.